Lagilah itu scammer ke tak, awak boleh download Who's Call. Who's Call yang warna hijau, Who's Call yang awak sebut yang lagi satu tu, saya tak recommend itu. Saya recommend Who's Call. Ya, saya WHOSCALL. Kalau saya recommend tu, yang itu je lah kan. Bukan warna biru, warna hijau ya. Ya Allah, dah pula hijau lah, Who's Call. Dia akan keluar, apps tu akan detect number yang genuine tu ataupun. Okay, Who's Call ni, okay, saya sebutlah yang apps yang awak sebut tadi tu, dia based on apa yang kawan-kawan lain guna, safe. Maknanya kawan lain ni saja pedajar Zul Tiger, Zul Tiger lah keluar. Kawan-kawan saja nak kena kan, Ayu Kaki Kencing, keluarlah Ayu Kaki Kencing. Kadang-kadang yang call tu memang betul, tapi awak ni kan belagak pandai, yang call tu memang balai polis. Awak kan dah kepala balai polis je skamer, balai polis skamer, apa tu dia situ skamer. Dah balai polis pun dia jadikan skamer juga. Banyak saya call orang, dia kata saya skamer, banyak. Itu cara pendaftaran atau save yang tak betul. Apa yang Who's Call buat, dia bergantung kepada berapa banyak yang dilampukan dan apa yang telah dilampukan di balai polis. Mangsa kan buat report di balai polis, nombor ni scam saya 01. Polis punya sistem tu yang ada nombor tu, dia akan pass dekat Who's Call. Who's Call akan bagi pada semua dia punya user ni. Dia akan tutup, dia akan keluar kat situ notification scammer verified by billionaire. Ingat eh? Yes. Dan dia tak baca awak punya nama-nama kawan-kawan awak yang save, dia tak baca Who's Call. Itu privacy. Awak kan nak privacy kan? Tapi awak pergi pakai pula yang tu. Yang tu dah tak ada privacy. Keluar semua. Sayang, sayang dua, sayang tiga, sayang empat. Who's Call ni jangan risau. Dia ada berbayar, dia ada percuma. Jangan, saya tahu memang awak nak yang percuma. Memang muka nak percuma ni kan semua kan? Ha, ni saya bagi. Kod ni awak boleh guna, awak dapat secara percuma. Package premium. Pakailah package premium tu secara percuma selama sebulan. Tak cukup eh? Iwah! Bagi petas tak bengkeng eh? Awak jangan risau, dia akan lanjutkan 6 bulan. Awak ambil je. Saya tengah pujuk, diorang dah prepare dah untuk nak bagi 6 bulan. Tapi biasanya scammer dia akan updating phone number tu. Yes, kan? Yes, dia akan update. Tapi itu salah satu solution lah. Awak kan nak senang. Yes. Unless kalau awak memang dah, awak hari-hari tengok saya bercakap, kalau dah pandai lah tu okey, tak payah pakai apa-apa pun. Puan.